Yine masaya sağ guys. Ne sayba sağ guys. Jaga tali kau. Saya cakap dah. Sudah cakap dia dah pecut lagi. Okey. Bahaya ni. Ui, besar ni, besar ni. So guys, dia sembuh. Dia tak nak, kita tukar warna hitam sikit. Dia tu bas selera-selera. Kalau dia berkenan, dia ambil. Okey, gua yang ni pula. Kalau tak ada, kita cuba pindah kat depan sikit. So, jalan ni kita bawa. Okay, kita cuba area sana. Cuba area ni pula. Oh, dah ada dah ambil. Tak sure ni ambil ni ikan ke sotong. Ikan dia ambil. Dia ada sotong, dia ambil lain. Kerapu pun ada. Macam ikan lah ambil ni. Apa?
Nanti dah sotong datang, baru lekat. Mungkin ikan kot. Kecil-kecil. Oh. Oh, dah kena guys. Dah atas terus ambil ni guys. Oh, besar ni, yang ni besar. Yang ni besar guys. Oh. Besar ni guys. Oh. Besar guys, tengok ni. Guys. Saya tarik perlahan je guys. Ini memang saiz besar guys. Ini saiz besar guys. Relax. Sabar. Ya Allah, jangan pergi. Jangan lepas, ya Allah. Okey, datang. Jangan tak datang. Dia tarik lagi guys. Saya tarik, dia tarik. Dia tarik saya. Ya Allah. Tak sempat tarik, dia tarik. Okey guys. Hati-hati guys. Ini kena akak tinggi-tinggi. Nanti kalau tak akak tinggi, ditarik sampai dasar, kena coral. Okey guys. Tarik tinggi-tinggi guys. Ini dia dapat, kena tarik tinggi-tinggi guys. Bahaya ni. Okey, dah nampak dah hujung sana. Okey, dia dah datang dah. Dia dah datang dah guys. Dia dah datang dah. Oh, saiz boleh tahan ni. Alhamdulillah. Yang lucu, ya Allah. Datang, ya Allah. Alhamdulillah. Biasanya kalau yang besar ni, dia sepasang biasa. Kita nampak ada yang follow yang belakang. Mesti ada follow ni. Kita bawa area cepat cetek sikit. Nampak tu guys, besar. Woi, besar ni guys. Hati-hati ni. Mantap guys. Besar guys. Nampak dia mesti strong. Nampak dia pecut. Dia pecut guys. Drag. Saya kena longgarkan lagi sebab dah sampai. Saya kena bawa ke area sini guys. Area sini guys. Tu dia tak nak datang tu. Dia bertahan. Dia bertahan guys. Dia bertahan. Nanti saya risau takut dia pecut. Jaga tali. Tahu, saya cakap dah. Saya cakap dia dah pecut lagi. Okey. Bahaya ni. Berat, tak boleh tegang ah, tak boleh kuat. Dia masih strong. Dia masih strong. Kena tak banyak guys. Kena tak banyak guys. Dia pecut lagi guys. Dia pecut lagi guys. Bahaya ni. Bahaya ni. Saya kena turun ke bawah sikit. Sebelum tu saya kena bawa kayu sakti saya. Tu guys, dia dah hampir sampai. Tapi saya confirm dia akan tarik lagi ni. Sebab yang ni yang besar. Biasa yang besar dia fighting dia lagi kuat ni. Nampak? Nampak dia tarik lagi, nampak? Guys. Bahaya dalam ombak-ombak ni. Dia boleh mengendurkan tali ni. Kita kena hati-hati guys. Tali selalu tegang. Tali selalu tegang guys. Itu dia. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kena ambil ikut belakang. Kalau saya ambil dari depan, dia henjut lagi. Oh yes. Jaga. Oh, dia dah sembuh dah guys. Alhamdulillah tu. Wish. Guys. Yes. Saya dapat guys. Tu guys. Wih, besar ni. Besar ni. Tu guys. Oh, dia sembuh. Hati-hati guys. Hati-hati. Tengok, saya ambil, saya angkat dah lucut dah. Dah cakap. Dah lucut. Ini guys. Mantap guys. Mantap guys. Tu dia guys. Tengok guys. Tapak tangan saya guys. Alhamdulillah. Tapi kena hati-hati ni. Jangan main kat mulut dia. Kalau dia main kat mulut dia, nanti dia ngap. Habis singap-singap. Apa saya cakap ni. Hati-hati guys. Tengok tu. Dia punya muka guys. Alhamdulillah. Tengok. Tengok. Ni jantan ke betina ni? Sila komen guys. Jantan ke betina kalau macam ni. Raja pun tak pandai juga ni. Warna dia cantik. Kena saya menggunakan rail.
Daiwa Versus saiz 1000 dengan umpan Yamashita 2.2 gram. Hasilnya mantap guys, dengan US setup 26 telah berjaya menjaringkan 1 gol, lupa 3 gol. Ha, saya dah dapat 3 ekor ni, campur ni dah 4. Ya Allah, 4 ekor. Tengok mata dia guys, cantik. Ya Allah. Okey, kita sambung bergambar sekejap. Bye. Kemeng. Subscribe, subscribe.